Kerajaan sentiasa memberikan pengiktirafan kepada pemimpin-pemimpin masyarakat kaum asli, sama ada untuk batin pengerusi JKKUI ataupun ahli jawatan kuasa JKKUI. Kalau kita lihat, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, tahun lepas di dalam bajet 2018 apabila mengumumkan insentif sebanyak RM1,500 yang menerimanya bukan setakat JKK ataupun JKKP tetapi juga untuk batin dan juga pengerusi JKK.